Kotak nombor dua. Baik. Boleh ni, boleh. Satu, dua. Alamak, alamak. Alah, terjatuh. Macam mana nak seimbangkan ni? Eh, hai murid-murid. Apa khabar semua? Anda sedang menonton Cergas di Didik TV KPM. Saya Nisa K. Episod kali ini, saya nak belajarlah macam mana nak seimbangkan diri. Boleh tak agak-agak adik-adik di rumah buat macam ni? Seimbang ke tidak? Alamak, alamak. Kena minta tolong cikgu ni. Jom, kita panggil cikgu kita untuk sama-sama ajar kita. Alamak. Boleh cikgu? Okey, okey. Sikit lagi, sikit lagi. Alamak. Okey, tak apa. Alamak, cikgu. Sikit lagi. Macam mana cikgu? Tak bolehlah. Ha, murid-murid. Ini dia cikgu kita hari ini. Cikgu Afian dari SK Sayong Pinang, Kulai Johor. Apa khabar cikgu? Selamat datang. Baik, ke Cergas. Baik. Cikgu, saya ada masalah. Tadi saya main tenteng, saya cuba seimbangkan diri tapi terjatuh juga. Terjatuh. Dua kaki. Okay, tak apa. Sebab untuk episod kali ini, kita akan belajar mengimbang badan dan juga meniti. Wah, mengimbang dan meniti. Okey, okey. Tak sabar, murid-murid. Tak sabar. Kalau tak sabar, sabar. Kita nak lihat aspek keselamatan yang perlu dijaga. Baiklah, murid-murid. Sebelum melaksanakan apa juga aktiviti fizikal, pastikan kita berada dalam keadaan yang sihat. Ambillah makanan yang mencukupi bagi membekalkan tenaga sepanjang kita melaksanakan aktiviti fizikal. Hai murid-murid. Okay, kembali lagi kita untuk meneruskan aktiviti Cergas bersama dengan Cikgu Alfian, Cikgu Khalis dan juga Kanisa. Baiklah, seperti biasa, sebelum kita mulakan aktiviti fizikal, kita kena buat apa? Pemanasan badan, cikgu. Betul. Okey, jadi kita mulakan aktiviti pemanasan badan kita. Hari ini kita beri fokus kepada tangan dan juga kaki. Kaki. Okay. Baik. Mulakan, kita mulakan dengan tangan dahulu. Baik, cikgu. Okey, kita tundukkan sikit tangan. Kita buat bulatan kecil dengan kiraan 30 saat. 30. Okay. Bulatan kecil. Bulatan baik. Bulatan kecil. Oyangkan tangan dalam bulatan. Bulatan ke dalam, eh? Baik. Okey. Ke dalam. Gerakkan bahu untuk membentuk bulatan yang kecil. Baik, macam besar je bulatan sini. Kecil sikit. Baik. Boleh, boleh. Okey. Teruskan. 5, 4, 3, 2, 1. Okey, kita berdiri tegak. Sekarang kita buat depakan tangan. Depakan buat tangan. Bulatan kecil juga di sisi kiri dan kanan dalam kiraan 30 saat. Baik. Dari sekarang. Okey. 20. Perlahan-lahan je. Baik. Tidak perlu memaksa diri tau murid-murid. Buat semampu murid-murid. Jangan laju-laju, buat perlahan-lahan. Ya, baik. Okey, murid-murid yang belum bersama-sama dengan kami itu, okey, cepat. Ada yang baru sampai depan kaca televisyen lah, cikgu. Ya, okey, boleh terus buat aktiviti macam kami. 5, 4, 3, 2, 1. Okey, seterusnya kita beralih ke bahagian kaki. Baik. Dengan kaki kanan. Kaki kanan. Okey, kita tolak kaki ke depan. Tolak dalam kaki. Kiraan 30 saat. Okey. Cuba tolak dan tahankan kaki kanan kita. Baik, cikgu. Okay. Tahan. Kalau tak nak pegang pinggang, boleh juga pegang lutut. Baik. Okey. Sedia. 30 saat sahaja. Selepas ini, kita akan tukar kaki kiri pula. Baik. Okey. Okey, cikgu. 5, 4, 3, 2, 1. Okey, kita tukar kaki kiri pula. Baik. Okey. Kiri. Tolak dan tahan. Okey, 30 saat dari tahan, sekarang. Ya? Okey. 30 saat sahaja. Baik. Boleh murid-murid di rumah? Yeay, pasti menggigil. Boleh. Macam nak jatuh je. Tak apa, cuba baru lagi. Baru memanaskan badan murid-murid. Dah ada yang tergigil dah ya, cikgu. Okey. Sikit lagi. Baik. Tahan. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Okey. Jadi hari ini cikgu akan bersama-sama dengan cikgu Khalis, Nisa untuk ajar murid-murid tentang mengimbang badan dengan betul. Yeah. Jadi jom
sama-sama dengan cikgu kita buat aktiviti mengimbang badan. Jom cikgu. Okay. Yang pertama, kita nak buat imbangan bangau. Pernah nampak bangau tak? Bangau. Macam mana agaknya bangau berdiri? Okey. Kaki berada dalam keadaan selesa. Depakan tangan. Dan angkat sebelah kaki. Angkat kaki kiri kita dalam kiraan 30 saat. Okey, cuba imbangkan badan. Nak jatuh diri ke kiri, nak jatuh ke kanan. Tenang. Okey, perlahan-lahan. Baik. Nampak macam burung bangau cikgu, kan? Cikgu, kaki saya dah menggeletar. Kaki cikgu pun menggeletar, tapi tak apa. Kita cuba imbangkan badan kita. Okey. Stabilkan tangan dan kiri, tangan kanan dan kiri, cikgu. Boleh gunakan kekuatan tangan untuk imbang. 5, 4, 3, 2, 1. Okey. Kita tukar kaki. Okey, kita simpan kaki kanan kita pula. Kita gunakan kekuatan kaki kiri. Baik. Okey. Angkat perlahan-lahan. Okey. Dan imbangkan. 30 saat. Depakan tangan untuk membantu murid-murid imbangi badan. Betul. Macam Kak Nisa buat ni. Tadi rasa macam nak jatuh tapi Kak Nisa depakan tangan supaya kurang rasa nak jatuh tu. Betul tak cikgu? Betul. Kita guna kekuatan tangan untuk memberi kestabilan kepada kaki kita. Baik. Okey. Dah kurang dah rasa nak jatuh tu. Bagaimana murid-murid di rumah? Wah, nampaknya mereka pun semakin baiklah cikgu. Okey, 5, 4, 3, 2, 1. Okey. Dua imbangan dah. Satu imbangan kita dah buat. Okay, seterusnya kita akan buat imbangan yang kedua. Okey. Imbangan yang kedua, okay, caranya ialah kita berdiri tegak. Okey. Kemudian kita tahankan dengan sebelah tangan. Baik. Okey, kaki kiri kita tahan dengan tangan kanan. Baik. Okay. Maknanya tangan sebelah kita tu kita boleh ke kiri, ke sisi atau ke depan ya cikgu untuk kita stabilkan kedudukan kita. Kita gunakan sebelah tangan sahaja untuk imbangkan badan. Baik. Macam mana? Oh alamak. Sedikit lagi, sedikit lagi. Boleh. 5, 4, 3, 2, 1. Terbaik. Okey, kita tukar kaki pula. Baik. Okey. Sama juga di sebelah kiri pula. Okey, 30 saat dari sekarang. Gunakan tangan yang tidak memegang kaki untuk membantu murid-murid stabilkan dan seimbangkan tubuh badan. Betul. Sementara kita berdiri dengan sebelah kaki ni. Alamak, nak terjatuh. Betulkan keseimbangan. Okey, kalau jatuh cepat-cepat imbangkan balik. Baik. Sedikit lagi. Okey, 5, 4, 3, 2, 1. Okey, terbaiklah murid-murid. Tak jatuh. Tahniah, peluh dah melimpah-limpah. Apa kata kita minum dulu? Jom. Jom. Kena sentiasa minum. Kita duduk dan minum. Air. Boleh, cikgu. Okey. Sedap betul air, kan? Okey, ala-ala kita dah duduk. Kata cikgu nak ajar murid-murid imbangan duduk? Ada imbangan duduk, cikgu? Ada. Disebut sebagai imbangan V. Okey. Untuk imbangan V ini kita akan buat 8 dengan kira 8 sebanyak 3 kali. 3 kali. Baik. Boleh. Kalau macam tu saya nak menghadap belah sinilah cikgu boleh? Okey, boleh. Kita beri sudut pandangan berbeza buat murid-murid di rumah. Okey. Mula-mula duduk dalam keadaan seperti ini. Baik. Okey, dan perlahan-lahan angkatkan kaki dan kita tahan dengan kiraan 8. 8. Baik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, kita rehat sekejap. Turunkan. Okey. Anissa, okey? Okay. Boleh. 8 yang kedua. Okey, okay. Angkat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alamak. Sedikit lagi nak jatuh, seronok, cikgu Khalis. Kan? Okey, mula-mula kat rumah. 8 yang terakhir. Okey, sama-sama dengan cikgu. Okey, 1, 2. Mula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey. Terbaik murid-murid di rumah. Okey. Baiklah. Ini antara aktiviti yang melibatkan imbangan badan tanpa menggunakan objek. Baik.
Nampaknya murid-murid dah bersedia untuk aktiviti kita yang seterusnya, cikgu. Apa yang kita nak lakukan ni? Kita nampak ada tali, ada kon, agak-agak apa yang kita nak buat. Okey, jadi murid-murid, kita akan teruskan aktiviti kita dengan satu lagi aktiviti, iaitu mengimbang badan menggunakan alatan. Jadi objek ataupun peralatan yang kita nak gunakan pada hari ini ialah salah satunya adalah tali. Jadi agak-agak macam mana caranya? Okey, cikgu akan tunjukkan caranya. Silakan cikgu. Kita nak mengimbang badan berjalan di atas tali. Okey, cikgu sediakan. Okey. Cikgu. Macam mana ni? Macam jatuh je. Okey. Kalau murid-murid tak ada tali yang besar macam ni, murid-murid boleh gunakan tali biasa. Baik. Ribbon pun boleh, tali rapia pun boleh. Okey, hati-hati Cikgu Fian. Kita buat laluan yang agak mencabar. Kita buat bentuk lingkaran. Okey, cikgu saja tunjukkan kemahiran mengimbang di atas tali. Okey. Okey, cikgu boleh buat laju lagi ni. Laju lagi cikgu. Wah. Okey. Jadi kita nak cabar cikgu Khalis buat. Agak-agak boleh tak? Boleh. Okey, jom kita jemput cikgu Khalis. Silakan cikgu Khalis. Ya. Okey, lepas baik, cikgu. Kak Nisa kena ready. Baik, saya cuba. Okey, cikgu Khalis. Wah. Boleh cikgu. Hebatnya. Tak apa cikgu, ambil masa cikgu. Jangan risau. Alamak. Okay, lagi. Kemahiran mengimbang ni sangat penting untuk kemahiran kita. Baik. Sedikit lagi cikgu Khalis. Go. Teruskan sikit lagi. Okey, cuba tingkatkan sedikit kelajuan di hujung. Laju lagi. Terbaik dan akhir sekali. Jom. Kak Nisa untuk saya cuba untuk tunjukkan. Okay. Baik murid-murid, jom. Alamak. Alamak. Dah nak jatuh. Macam mana ni cikgu? Sikit lagi. Okey. Hati-hati. Nak jatuh. Okey. Saya cuba, saya boleh. Okey, separuh lagi. Separuh lagi. Alamak. Okey. Cuba lagi. Murid-murid macam mana ni? Okey. Sikit lagi. Boleh. Okey, sikit lagi. Laju lagi sikit. Laju lagi. Alamak. Tingkatkan kelajuan di hujung. Laju. Yeay! Dah sampai. Memang terbaik. Okey, kalau murid-murid tak ada tali macam ni, selain daripada gunakan tali, boleh gunakan ribbon dan juga boleh gunakan kayu. Tapi pastikan aktiviti seperti ini di bawah pengawasan orang dewasa seperti ibu bapa, abang ataupun kakak. Baik. Okey. Seterusnya nak guna alatan apa ya? Kita ada kon, cikgu. Kita ada kon, cikgu nak buat magic sikitlah. Magic? Okey, cuba rasa dalam poket ada apa? Ada. Cikgu ada pundi kacang. Cikgu, saya ada pundi kacang berwarna kuning. Cikgu warna biru. Hijau. Okey, jadi kita nak ukur ataupun kita nak cuba kemahiran mengimbang objek di atas kepala. Atas kepala. Okey, jom macam kita cuba. Letakkan pundi kacang di atas kepala dan kita akan berjalan melalui kon ini. Okey, cuba jalan tegak. Jalan. Alamak. Okey, dan patah balik. Patah balik. Okey. Okey, nak depakan tangan pun boleh. Okey. Baik. Berjaya. Okey, sekarang kita minta cikgu Khalis pula. Cikgu Khalis. Okey. Laju je kali. Laju. Baik. Wah, hebat. Okey, seterusnya. Kak Nisa. Baik, saya nak mulakan dari sini boleh ya? Kita letakkan pundi kacang atas kepala. Okey. Saya tak boleh nak menunduk, nanti pundi kacang saya jatuh. Okey. Okay, saya cuba imbang, jangan sampai jatuh. Tapi nanti saya terlanggar kon pula cikgu. Kalau pundi kacang jatuh kita denda. Janganlah denda saya cikgu. Boleh. Sikit lagi. Alamak! Jatuh! Apa kata kita denda? Ulang sekali lagi. Okey, ulang sekali lagi. Okey, cuba. Okay, cuba. Jangan tunduk. Fokus. Okey, boleh. Saya harap saya tak terlanggar kon. Okey. Okey. Mana kon tadi? Alamak. Okey. Betulkan. Okey. Kiri sikit. Okey, betul.
Yeay! Tahniah! Wow. Murid-murid, kalau tak ada pundi kacang, tak apa, jangan risau. Boleh gunakan bantal, cushion sofa, boleh gunakan kotak dan sebagainya. Jangan risau, tak ada pundi kacang pun tak jadi masalah. Wah, jadi maknanya cikgu kita boleh gunakan apa-apa bahan yang dirasakan bersesuaian, betul tak cikgu? Betul. Okay. Dan yang terakhir, cikgu nak buat magic dari sekali. Ha, apa ni cikgu? Okay. Ha. Okey, cuba cek dalam poket. Dalam poket. Eh. Sudu? Eh, kenapa saya jumpa telur ayam dalam poket saya, cikgu? Telur ayam? Ada sudu. Eh, mana datangnya ni? Tadi tak ada. Eh, betul. Wah. Itu maksudnya kita akan buat imbangan menggunakan mulut kita dengan menggunakan objek seperti sudu dan juga telur. Tapi jangan risau, telur ini adalah telur plastik. Jadi kalau jatuh pun tak pecah. Tak pecah. Tapi kalau tak ada telur plastik macam ni, tak apa, jangan risau. Kita boleh gunakan bola pingpong ataupun guli. Baik. Okey, jom kita mulakan. Cikgu boleh tunjukkan contoh tak, cikgu? Okey. Macam biasalah, letakkan sudu di mulut. Baik. Maknanya kena imbangi sudu dengan mulut. Telur, pastikan telur kita tak jatuh. Baik, letak di atas sudu. Okey. Alamak. Laju lagi cikgu, laju lagi cikgu. Cikgu, cikgu. Yeay, berjaya. Okay, sekarang kita minta cikgu Khalis buat. Okey, cikgu Khalis cuba. Boleh. Go. Cikgu Khalis, cikgu Khalis. Okey. Yeah. Lajunya. Alamak. Macam mana ni? Yeay. Berjaya. Baik. Dan kita minta Kak Nisa. Nisa akan cuba juga. Bermula dari sini. Baik. Saya akan cuba imbangkan tau. Okay. Okay, silakan. Hati-hati. Kalau jatuh, kita denda. Okey. Pusingan akhir. Patah balik. Alamak. Okey. Berjaya. Berjaya. Tak jatuh. Tahniah. Terima kasih, cikgu. Jadi murid-murid di rumah boleh lakukan aktiviti gunakan sudu plastik di rumah. Betul. Okey, kalau tak ada sudu pun tak apa, boleh guna material ataupun bahan yang lain, mungkin seperti penyedut minuman yang boleh diletakkan dengan gelang getah. Wow. Okay. Dan sebenarnya murid-murid boleh pelbagaikan peralatan untuk digunakan. Baiklah. Jadi seperti biasa, setelah kita tamatkan aktiviti fizikal kita, jangan lupa untuk penyejukan badan. Betul. Nampaknya murid-murid kita sudah pun tamat dengan aktiviti fizikal kita. Tetapi jangan lupa untuk sentiasa lakukan penyejukan badan. Jom, cikgu. Okey, kalau murid-murid semua dah bersedia, Cikgu Khalis dengan Kak Nisa pun dah bersedia. Ya. Jom kita mulakan. Baik. Okey. Kita buka sedikit kaki kita. Baik. Sedia untuk tolakkan badan ke bawah dalam kiraan 30 saat dari sekarang. 30 saat. Okey, kita buat relax-relax je, tenang-tenang. Baik. Perlahan-lahan. Tidak terlalu memaksa diri kan, cikgu? Ya, itu yang paling penting. Supaya tidak mendatangkan kecederaan. Baik. Tolak lagi. Tolak perlahan-lahan. Sikit lagi. Baik. 5, 4, 3, 2, 1. Okey, kita pindahkan ke bahagian kanan kita dengan kiraan 30 saat juga. Okey, mulakan. 30 saat di bahagian kanan. Kita menghala ke bahagian kanan. Baik. Okey. Sikit lagi. Boleh, murid-murid. Okey. Lepas ini kita akan berpindah ke bahagian kiri pula. Baik, cikgu. Okey, 5. 4, 3, 2, 1. Okey. Bahagian kiri pula. Kiri pula. Okey, tundukkan badan dengan kiraan 30 saat. Baik. 30 saat. Tunduk perlahan-lahan. Okey, jangan terlalu bongkok. Baik. Pastikan badan berada dalam keadaan yang selesa. Okey. Sikit lagi.
Tahan. Tahan. Okay, selepas ini kita akan lakukan regangan di bahagian atas. Baik. Okey. 5, 4, 3, 2, 1. Okey, tegakkan badan dan kita tolak ke bahagian atas. Tolak dengan keadaan ke atas. 30. Baik. Okey. Okay, bertahan. Bertahan. Okey, sambil sikit saja lagi. Nafas. Hembus. Kita tegang, sejukkan badan ya, cikgu. Ya, betul. Okey, selepas melakukan aktiviti, kita buat penyejukan badan. Baik. 5, 4, 3, 2, 1. Okey, kita pindah di bahagian atas kanan. Okay, 30 saat dari sekarang. Baik. Hala kanan, cikgu, ya? Ya. Yeah. Hala ke arah kanan. Baik. Atas. Okey. Sikit saja lagi. Berhati-hati dalam melakukan apa-apa pergerakan regangan, ya, murid-murid. Betul. Okey. Sikit lagi. 5, 4, 3, 2, 1. Dan yang terakhir, di bahagian kiri. Bahagian kiri. Okey, sedia. 30 saat dari sekarang. Sekarang, ya. Okey. Tolak. Okey, murid-murid di rumah. Okey, ini adalah langkah yang terakhir dalam aktiviti penyejukan badan kita. Ya. Baik. Okay, adakah tangan kita lagi perlu dibengkokkan atau diluruskan, cikgu? Ya. Yeah. Adakah tangan kita perlu dibengkokkan atau diluruskan? Mengikut keselesaan kita. Baik. 5, 4, 3, 2, 1. Okey. Lega. Lega, cikgu. Nampaknya kita telah pun selesai melakukan aktiviti penyejukan badan yang sangat-sangat penting. Betul tak, cikgu? Betul. Jadi jangan lupa untuk sentiasa melakukan pemanasan badan sebelum aktiviti fizikal dan penyejukan badan. Terima kasih sekali lagi Cikgu Afian kerana berkongsi aktiviti-aktiviti yang menarik. Terima kasih Cikgu Khalis dan sudi menemani kami di Cergas Didik TV KPM. Murid-murid di rumah, jangan lupa lakukan di rumah untuk gaya hidup yang lebih sihat. Saya Nisa K, kita jumpa lagi. Bye.